Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Anis Fazirah binti Ahmad Azif dari kelas 4 Maju Sekolah Kebangsaan Tanjung Serbat. Hari ini saya akan membuat satu magic yang sangat hebat. Okey, bahan-bahan yang diperlukan ialah soda bikarbonat, cuka dan pewarna makanan. Cara-cara membuat ialah, pertama, masukkan soda bikarbonat ke dalam botol. Kemudian, masukkan cuka ke dalam cawan penuh.